Alhamdulillah, kita kembali dalam 60 menit Ustaz Don. Dan hari ini kita membincangkan tentang apa? Isra' dan Mi'raj. Isra' wal Mi'raj. Sambung cerita tadi. Okay. Maka kata guru kami, apabila dalam Al-Quran Allah sebut jelas, hai Musa, tanggalkan selimut kamu, kamu ada di tempat yang suci. Tanda masa itu di Bukit Kursina, Nabi Musa tanda. Tapi sampai hari ini tak ada lagi hadis orang kata Nabi sampai dekat baik Masjidil Aqsa, Nabi tanggalkan selimut Nabi, Nabi naik dulu. Tanda. Maka ulama kata apa? Dengar. Ulama kata ini menunjukkan daripada hujung serban Nabi sampailah kepada kasut baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, semuanya mulia. Semuanya daripada rambutnya, daripada jari jemarinya. Sebab itu cuba bayang. Dalam hadis Nabi Jabir radhiyallahu anhu, Jabir kata apa? Ketika kami ada di Hudaybiyah. Di Hudaybiyah. Hudaybiyah dalam perjalanan tu daripada Mekah ke Madinah, di dalam iri-iri situ dekat Madinah tu ada satu tempat. No, sorry. Daripada Mekah ke Madinah 20 km. 20 km. Sampai di Hudaybiyah tu kalau kita berdiri, boleh berdiri. Kalau kita berdiri, tak, saya kena tanya boleh berdiri. Tak apa, masuk free saya boleh ikutin potong pelau. Kena tanya boleh diangkat. Tuan-tuan tengok ke sana belakang. Dekat Hudaybiyah dia tak ada ayam. Dia bila sampai dekat tempat Hudaybiyah, nama tempat tu apa dia? Hudaybiyah tak ada air. Bila tak ada air, sahabat kata, ya Rasulullah, air tak ada, nak buat macam mana? Maka Nabi celupkan tangan Nabi yang mulia dalam bekas air Nabi angkat. Maka terpancurlah air daripada jari jemari Nabi yang mulia. Dan daripada air itu Nabi kata, maka minumlah dan berwudulah para sahabat dengan sepuas-puasnya. Maka para sahabat buat. Orang tanya, Jabir, berapa ramai orang yang ada pada peristiwa itu? Jabir kata, air yang keluar dari jemari Nabi. Hadis riwayat Imam Muslim. Air yang keluar daripada jari jemari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawatlah puan sikit. Air yang keluar dari jemari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau nak bagi minum kepada 10,000 orang pun cukup. Tapi kami ketika itu ada 1,500 saja. Daripada jari yang mulia juga keluar air. Boleh bayang? Ish. Macam mana daripada kulit, daripada urat darah, daripada liang-liang roma nak keluar air, macam mana? Daripada ujung sepatan sampai ujung kaki Nabi mulia di sisi Allah, naik baginda Nabi dengan malaikat naik. Bila sampai di langit yang pertama, sampai di langit yang kedua, sampai di langit yang ketiga, ingat tak langit pertama jumpa siapa? Nabi A. Okey, ada. Langit kedua jumpa Nabi I dan Nabi Z. Nabi apa lagi ada nama Z? Zakaria aja, tak ada Nabi nama lain lah. Nabi Zakaria. Langit ketiga jumpa dengan Nabi U. Suf. Langit keempat jumpa dengan Nabi Id. Pandai, Nabi Idris. Langit yang kelima jumpa dengan Nabi Harun. Langit yang keenam jumpa dengan Nabi Mu. Pandai, Nabi Musa. Langit yang ketujuh jumpa Nabi Ib. Alaihissalatu wassalam. Bila sampai di setiap langit, semua kata, wahai anak daripada kumpulan anak yang soleh. Okey, sini semua dengar elok-elok tau. Saya nak pesan ni, jawapan ni tuan-tuan dengar, tanam dalam hati, boleh?
Dalam hadis Nabi yang sahih, Nabi sebut, Nabi kata apa? Aku datang daripada cahaya aku ini, daripada Nabi Adam alaihi salam, daripada zuriat Nabi Adam alaihi salam aku dipelihara sehingga naik bersama bahtera Nabi Nuh alaihi salam melalui zuriat Nabi Nuh alaihi salam. Daripada itu aku dipelihara di dalam tulang sulbi Nabi Ibrahim alaihi salam. Kemudian aku dilahirkan daripada, dengar ayo, daripada ayah dan ibu aku, dalam tulang sulbi ayah dan ibu aku, dan mereka berdua tidak pernah melakukan zina. Ayat hadis ini Nabi menafikan ayah dan ibu Nabi bukan masuk dalam neraka. Jangan siapa-siapa silap faham. Jangan siapa-siapa silap faham. Sebab Nabi sebut, aku datang dari cahaya aku dipelihara masuk dalam tulang sulbi ayah dengan ibu aku. Ayah dan ibu aku tidak melakukan zina. Makna kata bukan orang jahat. Kenapa? Kerana ketika itu zina menjadi mainan. Jadi macam beli gulung pisang tepi jalan. Situ zina, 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 zina. Dalam rumah zina, kedai tepi kedai. Bawa tentah pun bawa dalam rumah. Taipu. Jadi Nabi sebut, declare, ayah dengan mak aku bukan macam tu. Nabi sebut, hadis sahih. Jadi saya minta siapa yang ada fahaman dalam ini, yang mengatakan mak dengan ayah Nabi daripada kalangan orang yang bersumur, tolong buanglah pendapat tu lah. Hadis sahih. Boleh dapat jawapan tu. Yang tanam dalam itu. Daripada situ, sebab itu cahaya yang dibawa daripada Nabi Adam kepada Nabi Nuh kepada Nabi Ibrahim masuk tulang sulbi ayah dengan ibu Nabi. Maka ibu Nabi kata apa dalam hadis ketika melahirkan Nabi? Ketika aku lahirkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka keluarlah cahaya, bersinar bercahaya sehingga ke negeri Syam daripada Mekah. Mak Nabi sebut hadis sahih Imam Muslim. Mak Nabi yang cerita aku lahir Muhammad, keluar cahaya bersinar, sinarannya itu sampai ke negeri Syam. Insan yang lahir dengan cahaya yang terpancar sampai ke negeri Syam, insan ini dibawa naik setiap langit, naik ke langit, naik ke langit, di setiap langit. Okey, soalan. Nabi naik langit, Nabi nak pergi ambil apa dekat Allah Subhanahu Wa Taala? Nak ambil sah? Nak ambil sah? Oh, dia tak boleh jawab. Sebab apa? Sah salawat boleh, sah solat boleh. Dia jadi confused. Nak ambil sem? Pandai. Nak ambil sembahyang. Jadi makna kata Nabi tak dapat lagi fardu sembahyang. Jadi bila Nabi naik daripada setiap langit, kata Syekh Dr. Fatani, terpandang Nabi di setiap langit ada barisan para malaikat. Di setiap baris itu malaikat ada yang sembahyang berdiri, tidak rukuk-rukuk. Ada yang rukuk, tidak sujud-sujud. Ada yang sujud, tidak bangun-bangun. Ada yang tahiyat, tidak beri salam sampai bila-bila. Dan ada yang membaca salam, tasbih dan juga zikir la ilaha illallah daripada dia diciptakan sampai saat sekarang saya bercakap dengan ayahanda dan bonda, sehinggalah hari kiamat nanti mereka terus berzikir, terus berdiri, terus rukuk, terus sujud, terus tahiyat, terus berzikir sampai kiamat. Wahum la yasamun, Allah sebut dalam surah Fussilat, dan mereka tidak jemu-jemu. Berdiri tak jemu-jemu, rukuk tak jemu-jemu, sujud tak jemu-jemu. Allahu Akbar. Bagi kita yang sujud tak ada 3 second, sujud tak ada 3 saat. Allahu Akbar.
keadaan 3 saat, tak sempat 3 saat, itu pun orang angkat kepala awal dalam beriman. Cuba kalau Allah kata, okey, sembahyang berdiri 5 minit, duduk, rukuk 5 minit, sujud 5 minit, semua terak mati belakang. Ya Allah, pun aku hidup. Allah tak tetap macam tu tau. Allah bagi sembahyang 5 waktu sehari semalam. Setiap waktu ada rakaat dia. Pagi, bangun-bangun, sembahyang 2 rakaat. Pasal kau bangun Zuhur, sebab sibuk kerja, tak ada rehat, tangan tu tight. Apa? Tangan kau? Satu lagi. Dua. Allah bagi sembahyang 4 rakaat, lama sikit rehat. Tenang, senyum. Oh, tenang. Saya lagi duduk pula tahiyat. Boleh duduk tahiyat nampak? Tenang. Assalamualaikum. Oh, 4 rakaat. Astaghfirullah. Tenang. Asar, 4 rakaat. Sebab apa? Dah sampai petang lah. Maghrib, 3. Masa pendek. Takkan 4 juga. Aisyah, lama. Pasal apa? Malam Allah suka. Tapi tak sebut 1 rakaat 5 minit. Tapi tak sebut 1 rukuk 5 minit. Tak sebut sujud 5 minit. Tak. Tapi kita yang macam ni. Malaikat yang rukuk tak berhenti-henti. Wahumlah yas'amun. Sebab tu Allah kata, kalau semua yang ada sini, jangan sini saja. Panggil adik-beradik. Jangan panggil adik-beradik. Panggil satu Malaysia. Jangan panggil satu Malaysia. Telefon satu dunia. Semua angkat sepanduk. Apa dia? Kami semua beriman kepada Allah. Suruh orang yang bukan Islam, semua masuk-masuk Islam. Kami semua Islam kepada Allah. Allah kata apa? La yasibu fi mulkihi syai'a. La yasibu fi mulkihi syai'a. Sikit Allah tak ada tambah apa-apa. Allah tak ada. Okey, tadi buat baik, buat jahat pula, semua, jangan semua sini. Panggil satu dunia, ambil semua, angkat sepanduk, kami lawan Allah Ta'ala. Angkat. Allah kata apa? La yang usufi mulkihi syai'ah. Sikit pun Allah tak ada rugi apa-apa. Sebab malaikat Allah wahum la yas'amun. Rukuk wahum la yas'amun. Sujud wahum la yas'amun. Berdiri wahum la yas'amun. Qiyam wahum la yas'amun. Zikir wahum la yas'amun. Tapi hai manusia, kita semua yas. Jadi jemur buat semayang lagi. Semayang lagi. Semayang lagi. Sedangkan syurga untuk kita. Syurga untuk kita, bukan untuk malaikat. Malaikat ada adon, syurga ada neraka pun dibarat. Saya beritahu kat semua, saya ajak apa dia, kita sembahyang saja, jangan jenuh, boleh lah. Boleh ke? Jangan jenuh. Kita sekejap. Itu pun kalau yang champion sembahyang subuh 1 minit. Borokan. Siapa? Jemur semayang lama-lama. Kunut sambung sekali. Okey, kita berhenti dulu. Kita sambung sekali. Boleh? Ya, yes. Syukur.